seramai 352 orang warga asing telah diperiksa dan daripada jumlah ini, seramai 155 orang telah ditahan. Mereka terdiri daripada 83 orang lelaki, 65 wanita dan turut ditahan ialah 7 orang kanak-kanak yang berusia di antara 5 bulan sehingga 6 tahun. Semakan awal Jabatan Imigresen Malaysia mendapati mereka melakukan kesalahan di bawah Seksyen 6-1C iaitu tidak mempunyai sebarang dokumen perjalanan. Seterusnya, mereka juga melakukan kesalahan di bawah Seksyen 15-1C iaitu tinggal lebih masa. Mereka masuk sebagai pelancong dengan menggunakan pas lawatan sosial tetapi selepas itu mereka bekerja sebagai cleaner setelah pas lawatan sosial berkenaan tamat. Terdapat juga di kalangan mereka ini yang telah berkahwin di antara satu sama lain sehingga mempunyai anak. Kesalahan seterusnya ialah di bawah Peraturan 39B, Peraturan-Peraturan Imigresen 1963 iaitu menyalahgunakan pas yang dikeluarkan oleh jabatan. Semakan mendapati mereka ini tidak bekerja dengan majikan asal mengikut pas yang dikeluarkan. Contohnya, majikan asal ialah di Negeri Sembilan di dalam sektor perladangan tetapi sebaliknya mereka bekerja di kawasan di sekitar ini sebagai juruwang di restoran dan juga penghantar barang ke rumah-rumah kediaman. Operasi pada malam ini telah dijayakan oleh seramai 200 orang pegawai imigresen dari Ibu Pejabat di Putrajaya, Kuala Lumpur dan juga daripada Imigresen Negeri Selangor. Operasi ini juga turut dibantu oleh 9 orang pegawai dari Jabatan Pendaftaran Negara. Semasa operasi dijalankan sebentar tadi, kebanyakan daripada warga asing ini enggan memberikan kerjasama sehingga pegawai-pegawai imigresen terpaksa mengetuk pintu-pintu kediaman mereka berpuluh-puluh kali dan menimbulkan suasana yang agak bising.